Kenali Vivi Yusof, pemilik Fashion beli dengan lebih mesra. Mengorak langkah ke alam perniagaan pada usia muda, berbekalkan kecekalan dan dedikasi, Vivi belajar untuk berdiri di atas kaki sendiri. Penat lelahnya berhasil apabila perniagaan yang diusulkan dengan keringatnya, kini menjadi empire fashion yang disegani. Wow. Vivi berhadapan dengan cabaran menguruskan anak-anaknya tanpa pembantu rumah serta perancangan sambutan hari jadi anak perempuannya, Maryam. Vivi juga agak berdebar untuk bersuamuka dengan media negara jiran di pelancaran Tudung Dark edisi terhad. Apakah usahanya untuk memastikan segalanya berjalan dengan lancar seperti yang diingini? Setiap hari saya pergi kerja saya tak risau sangat pasal anak-anak sebab kat Siti my supermate is always there tapi semalam dia cakap mak dia sakit pula dekat Indonesia so saya macam ha ha zaman ni ni Clap, clap, gedor, clap pagi ni saya bercakap kabut nak buat breakfast Mariam, nak buat breakfast Daniel, nak bangunkan Daniel, nak mandikan dia. Macam-macam lah, chaotic sangat. Saya sendiri tak mandi, tak makan apa semua. Main pasang ni, okay? Where are you? I'm here. Where are you? Pagi-pagi kan dia macam grumpy sikit kan. Even pergi sekolah tadi pun dia macam tak nak pergi sekolah. Jump jump. We're late for school. I know, I know, but we have to go soon. Oh, quick, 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 quick. Um. Tidak, eh, hey, faster. Daniel. <laughs> we have to go to school. Daniel ni anak pertama saya. So memang manja sangat-sangat. Dia manja dengan mak dia. Saya lah. Dia kalau nampak orang dia, dia akan peluk saya. Dia tak friendly sangat. Itu kamu boleh suka. Kamu buku, okey? Kamu boleh buku dengan Mami? Ya atau Ya. Oh. dia kalau nampak orang nak ambil gambar dia ke, dia terus tak suka. So kalau kita keluar kadang, -kadang orang recognise Daniel kan, dia cakap, oh Daniel, terus dia peluk. Lepas dia cakap, eh dalam Instagram lain, dalam Instagram happy. In real life, dia macam reserve sikit. Dia nak mak dia, orang bapak dia je. Mayam have to share, Mar but you're not sharing. You're telling Mayam to share, but you're not. macam pula, she's more friendly. To tu, dia suka tengok, dia observe, dia, tengok orang, dia they senyum. Dia a bit more friendly lah tapi Maria masih kecil. So dia punya personality tu belum terserlah lagi. Like yeah. Mariam. So we'll make a silly hmm, face. Okay. You happy and yeah. you know clap your hand. Okay, so I probably <coughs> just hantar Daniel ke uh, sekolah dia. Um, and now <coughs> tengah <trying to> rushing <coughs> nak balik sebab <because coughs> nak <not because not coughs> kena prepare for Mariam pula. Mariam dah makan ke belum? Saya tak cek lagi. Kau kabur sangat. I just dropped them at sekolah. Yeah. And he's a bit tak ada mood. Maybe like he's still feeling a bit sick. He kept saying dia nak balik. He wants to go home. Oh. Once he gets to school, he'll probably be fine. Yeah, he was fine. He didn't cry. So at least I feel better. my about you, Mariam? She's asleep. She's taking her morning nap. Now we we can have breakfast first. Sure, so, oh, you want have breakfast? Yeah, sure. Saya on the way balik rumah. Nak tengok Mariam pula. Iman tak call. So, okay, dia update pasal kerja. Siapa tak datang, siapa datang, siapa lambat. Semua saya nak tahu semua tu. Dia lah jadi saya punya telinga dengan mata di office bila saya tak ada. So, semua gossip semua dia beritahu saya. Kena. Okay, okay, thank you, mommy. Say thank you, Mummy. Saya rasa sebagai ibu yang bekerja, kan? What makes kita punya job okay and manageable is sebab kita ada support system. Kita ada ibu bapa kat sini ke yang tolong, kita ada supportive husband yang juga tolong, kita ada assistant ke, rakan sekerja yang boleh backup kita kat office kerja-kerja kita. Saya rasa, saya rasa, saya rasa, saya rasa, saya rasa, saya rasa, mana? rasa, saya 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 yang saya buat apa untuk dia? Saya nak buat parti kecil je. Mungkin ada restoran. Just that? She turns one. This is like her first birthday. Takkan you tak nak buat something special? Bukan macam dia tahu pun. Iyalah, yeah, buat pictures. Kita pun dapat peluang nak cakap pasal Mariam punya hari jadi pertama very special. Okay, apa team yang kita nak buat? So, I tak nak macam princess-princess because that's princess, princess. always more about princess. So, we were thinking apa yang dia suka. Dia suka remote control, dia suka kunci. So, so we were thinking macam mana nak buat like a team yang that suits her. So, maybe we just do the first birthday, we just do just the family and the restaurant. And then the second birthday, we can think... no, no. no tak, tak, no, we, we don't have to do her second birthday party, it's okay. Kita buat the first birthday party, kita buat something like, she'll thank you when she's older, okay? No, I don't think so. I think we just do the small party, just at the restaurant. Don't you love her? No, yeah, of course I love her. Do you want her to be happy? Her I'll just have the party, just me and her. You, you do that. Waktu Fakzah diingat dia kelakar <laughs> <Okay>. sangat, kita kena buat team Star Wars. <laughs> No way. Like, I cannot do a Star Wars birthday party for my daughter. No, no thank you. Kita tengah disagree a bit about what to do for Mariam punya birthday party. Saiful Baharim, the designer. Kita nak tengok dia punya Raya collection. So we're the first to preview his his Raya collection. I'm really really excited. It's very simple, very sweet. It looks expensive. I think memang customers akan suka. Oh, collection Raya kali ni more to basic I would say. Warna-warna pastel dan soft dengan Printnya yang agak minimal. Kain yang kita pilih pun tak banyak. Yang penting kali ini ialah keselesaan dan potongan bila baju tu siap, dia nampak cantik dan lawa dipakai. Inspirasi saya ialah cantik. I just nak tengok uh, orang uh, hari raya pakai baju cantik dan lawa dan kemas. The movement dia tak terbatas dan boleh lakukan kerja-kerja entertaining uh, tetamu, uh, nak kemas, nak masak, nak makan, semua boleh lakukan dengan selesa. That's the key point of this collection. That was a so we have to cut her hair. Cut your hair I okay? not know. Oh, I <laughs> kalau nak potong rambut macam perang. Dia dah pendek dan rambut dia kita pun nak balik because today dia birthday. Party. Yeah! Today saya jadi full time mom. Memang saya everything tak pakai heels, tak pakai apa-apa just flats, jeans. I'm a mom today. Tea. It's not. It's Oriental themed. And it just so happens it's the Chinese New Year, so we got all of these things for Saya adalah darah Cina. And bila Mariam keluar, dia pun muka dia exactly orang Cina tau. Macam Chinese baby. Like so kita orang make fun of her lah. We say, kita panggil dia Tan Siu Mai. Siu Mai is actually chicken dumpling, uh, dim sum. So we thought, okay lah, like, as a first birthday party, kita ingatkan nama tu. Kita buat team, dim sum team. Asma. <laughs> ta, ta, ta. Uh, my, my friend Asma made a cake of mai, which is the dim sum. So, so nice! It's even like chopsticks and everything. At the food stalls, at the apamale, at the propoleko, at the satay, at the chendo, all the nice things uh, popcorn, cotton candy. Ini budak-budak ke adult, orang tua bersuka uh, can you slide down not all the balls are waiting for you oh. <laughs> Hi, Hi. Hi. i say i just sekali kau maria kali anti pun tak tahu apa nak beli untuk maria kan uh, tak pernah ada baby girl fazas mom has five boys jadi so, dia tak ada anak perempuan langsung. And then cucu keluar laki juga. Cucu kedua keluar laki juga. Lepas tu I pregnant and dapat perempuan. So the family was like, "Oh my god, the first girl, the first girl." So Mariam is really special and she's really lucky. So tanya angka angka dia apa itu dah beli untuk Mariam. Semua tak tahu. So the only thing yang klik kat mai nanti Oh, beli gelang ni lah. Beli gelang dengan gelang kaki dengan gelang tangan. tiba baru je mula tapi malam ni dah macam grumpy I think dia nak tidur so I'm going to put her down tidur kejap sebelum orang ni masuk orang tak ramai lagi ni Salamlah so, semua orang dah sampai and, and all the food is here walaupun ada yang lambat tadi tapi semuanya a uh, okey berjalan lancar sekarang Mariam pun dah bangun a bit grumpy but can lah. Sekejap lagi nak potong kek. Ya, mari lah. yeah, all your family here. Yay! Dia punya mood hari ni macam off sikit. But it's okay lah. Yeah. jadi. Mudah-mudahan jadi so, uh, uh, cucu yang soleha, uh, uh, berbakti pada kedua bapa dia. Auntie Ims doakan you grow up to be secantik your mom, oh. sepandai your dad. Happy birthday, Maria! Woo! Sebenarnya saya tak percaya sangat nak, nak celebrate birthday besar-besar. Um, pada saya, kalau kita nak buat, kita buat untuk uh, nak mengiratkan silaturahim uh, antara fa close family and close friends. So it's not just about Mariam's birthday. Memang saya nak celebrate Mariam, tapi saya nak dia um, also uh, close dengan kita punya close family and close friends. Fashion Valley dengan Dark. Dark ialah uh, jenama skaf saya. And Fashion Valley of course my baby. This trip kita buat dua-dua at once. So first day bila sampai je, kita terus pergi check in. Tukar baju cepat, cepat Terus meeting lagi. I kena jumpa big brand in Singapore called Love Bonito. They're really huge here. I only brought white tops. I'll wear this one so I like this one.

saya sepatutnya pergi to that meeting with them tapi um, sebab kekurangan masa saya harus pergi ambil stok kat satu stokis sampai ke rumah stokis tu stokis tu pula tak habis tak barang lagi sebab dia seorang je yang buat barang ni semua so saya pun kena duduk atas lantai macam stick stiker kat belakang kotak dia semua We're going to meet one of like the biggest brands in Singapore and orang pun dah ke Malaysia ke Indonesia. So nak jumpa orang uh, to see how we can work together. Boleh main fashion valley, boleh collaborate dengan orang. dinner dengan Fashion Valley team. So kita baru just start Fashion Valley punya team dekat Singapore. So of course kita kena keep in communication all the time sebab team baru ni macam need a lot of guidance dari saya dengan Fazza. So meeting tu pasal recap lah pasal apa strategi kita kat Singapore, di mana nak buka kedai, siapa lagi yang kita kena hire, team dah cukup ke macam mana. So so dengan Zamir dengan Wirda, so we talked a lot about our future in Singapore. The second day is the big day for me because it's the dark launching of the Singapore scarf yang saya pakai sekarang ni. Of course, a lot of the media datang. So when the media datang, all eyes are on you and they ask you macam macam soalan and they put you on the spot. As usual, I selalu takut kalau aku like nak bagi speech. So um, that's my biggest challenge today. The duck event was really, I left it all to the team. So Alhamdulillah, I think they did such a good job. The location was perfect, it overlooked the Singapore skyline. It was so beautiful. The, the decor was very simple, chic, very dark. Hi, I'm actually like, trying to do like a head scarf, like a little hijab, but uh, a little modern way. Very baby's make. So we shall see what is the end product. With. Dia dah start sampai, satu-satu dah, dah mula sampai dan saya pun dah rasa dah gemetar dan gemuruh dah sekarang because the event is going to start soon. Uh, kalau dekat Malaysia tak tak rasa macam ni sebab kita kenal media semua jadi kawan saya. Tapi kat sini is a new country, orang di semua saya tak kenal. So I have to make a good first impression. So we right. invite everyone over. Yeah, so We'd like to, to begin our program just a few short moments. But Why Duck in the City? Why Singapore? Why even KL? Well, because our brand is a, a big part of our brand is about storytelling. A woman, lady, mother who needs no introduction, Vivi really Yusof. dia naik atas cakap tu everybody was paying attention semua orang tengah dengar apa dia nak cakap everybody excited nak jumpa dia and mula like mula nervous tapi bila I tengok semua orang macam like, quite serious kan so I macam dia ni dengar ketak. tak they quite they quite like formal duduk pun macam you know so I was a bit worried that they they didn't want to listen to what I had to say I wanted to elevate the scarf and have it nicely presented in, in a nice box you know with a ribbon and when you come home you open it you feel like you Opening a present. That's what I wanted women to feel when they wear my scarves. Master's styling session to the stylist was very funny. He's a really famous celebrity stylist in, in Singapore, so we really wanted him. And then you twist and you put the second one over. Kita ajar media macam mana nak pakai tudung, uh, scarf dark ni. Uh, kalau you pakai tudung, you pakai cara macam ni. Kalau you tak pakai tudung pun you boleh pakai juga, as a scarf, as a necklace. Uh, I think the the stylist who did it was very creative, so that was fun. azati and the ideas that we come out we just try to be different than other people. Mula-mula kita keluarkan skyline uh, KL. So Kuala Lumpur ada KLCC everything. Because of that I think that got a bit more famous and um it did so well sold out dalam beberapa minit je. So that's why we thought okay, let's make it a series. So kita buat uh, negara lain pula. So so I thought why not Singapore. Uh, that's why we did bila fikir balik kan, keputusan untuk berhijab memang satu keputusan yang paling susah. Tapi itulah antara keputusan yang terbaik yang saya pernah buat dalam hidup. Kalau tak, tiada ladak kan? Walaupun rentak hidup saya pantas dan sibuk, anak-anak tetap jadi keutamaan saya. Memikul tanggungjawab sebagai seorang ibu bekerja ni memang mencabar. Namun cabaran-cabaran inilah yang menjadikan saya lebih matang dalam membuat keputusan dalam hidup saya. Love, Vivi saya ada discussion sikit dengan Pak Zah dan saya update dia tentang apa yang kami sudah discuss tadi dan tiba-tiba ada pula problem. Hai, hey. Vicky. Hi, Hi. Uh, Rita. sekarang ni, I kind of need to see you. Oh, okay, sure. I'm, I'm upstairs. Come on. <laughs> okay, focus, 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 <laughs> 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 focus.